Yang saya kasihi tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita merupakan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan nafas syukur itu mesti senantiasa dituturkan, kerana bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala adalah suatu tuntutan yang diperintah oleh Nabi dan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tidak bersyukur ialah orang-orang yang tidak mengingati Allah. Maka sebab itu Nabi memerintahkan kepada kita di mana sahaja dan apa-apa waktu, kecuali dalam waktu-waktu yang ditegah, kita dituntut untuk bersyukur kepada Tuhan yang Maha Pemberi, yang tidak pernah berkira dengan manusia. Ada yang manusia tak minta, tapi Allah bagi. Ada yang manusia tak mohon pun kepada Allah, dia lupa, tapi Allah bagi. Menunjukkan bahawa penyayangnya Allah kepada hamba-Nya, terutama yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka syukurlah kita kerana kita termasuk dalam golongan orang yang beriman, dan mudah-mudahan dengan amalan yang sedikit kita buat ini nak berbanding dengan amalan yang dibuat oleh Nabi, jauh lebih sedikit kita daripada Nabi dan para sahabat. Walaupun sedikit, tetapi tetap kita mengharapkan Allah menerima, kerana penerimaan Allah terhadap sesuatu ibadah itu sangat penting bagi kita. Bila mana Allah terima, maka kita akan mendapat kesejahteraan. Ibadah yang kita buat Allah terima, Allah memberikan kesejahteraan kepada kita, bukan hanya di dunia tetapi di akhirat. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, malam ini kita cuba sedikit membicarakan tentang betapa pentingnya pemerintahan di dalam sesebuah negara. Betapa pentingnya pemerintahan di dalam sesebuah negara, dan tidak ada manusia yang inginkan pemerintah yang tidak taat kepada Allah, pemerintah yang tidak ada manusia yang berkehendak kepada pemerintah yang melakukan kejahatan-kejahatan. Namun semua di negara mana sekalipun bila disebut sebagai rakyat, dia sangat berhajat kepada seorang pemimpin yang baik. Maka siapakah pemimpin yang baik? Siapakah yang dikatakan sebagai pemimpin yang baik? Bukan hanya dipandang oleh manusia, tetapi yang paling mustahak pemimpin itu adalah baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kitab fiqh disebut al-imamatul uzma, iaitulah pemerintahan yang paling tinggi. Yang kalau pemerintahan paling tinggi iaitu ketua negara. Ya, ketua negara, pemerintah negara. Ya, al-imamatul uzma ini iaitulah jawatan agama bagi mengambil alih tugas kenabian. Ya, kalau bila mana sesebuah negara Islam dan rakyatnya majoriti Islam Muslim, maka sudah tentunya dah yang rakyat itu memiliki pemerintah Muslim, yang mana pemerintah itu dia mewarisi kenabian, kepimpinan yang telah dipimpin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, saya ada melihat sedikit huraian yang dibuat oleh bekas Menteri Agama dulu, ya,
Dr. Zulkifli Al-Bakri, yang beliau mengatakan bahawa dalam bidang kepimpinan ini, dia merupakan satu bidang yang amat dititik beratkan dalam Islam. Ya, kita bulan depan ni kita nak memilih pemimpin, betul kan? Nak pilih pemimpin. Semua tuan-tuan bertanggungjawab dan berkewajiban untuk memilih pemimpin, kerana ini merupakan satu tanggungjawab di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penting. Jadi siapakah orangnya yang kita nak menentukan bahawa supaya manusia yang kita angkat menjadi ketua kepada negara mestilah mempunyai ciri-ciri keislaman dalam kitab fiqh. Ya, yang disebut ada padanya itu ciri-ciri al-imamatul uzma, iaitulah kepimpinan yang agung, pemimpin yang agung, pemimpin yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau disebut sebagai pemimpin yang paling tinggi dalam sesebuah negara. Kerana apa? Kerana orang inilah yang dipilih oleh rakyat, dia mengambil alih tugas yang telah dijalankan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Ini bermakna pemerintah merupakan pengganti yang khalifah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut di dalam surah Al-Baqarah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kata Allah Ta'ala, dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di bumi. Maknanya, tuan-tuan, di peringkat awal Allah melantik seorang, ya, satu makhluk manusia untuk menjadi pemimpin dunia, menjadi khalifah di atas muka bumi. Tuan-tuan, bila Allah lantik, sudah tentu yang terbaik. Tuan-tuan, ya. Maka sebab itu, betapa pentingnya kepimpinan ini, sehingga kan beberapa kali Allah tegaskan di dalam Al-Quran, dan juga beberapa kali disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam ayat yang biasa kita dengar, Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu atii'ullah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum. Kata Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman. Tuan-tuan, Tuhan sebut pasal pemimpin, maka Allah berseru kepada orang beriman kita. Allah tak seru dalam Quran tentang kepada orang kafir untuk menjadi pemimpin. Allah sebut orang yang beriman. Cuba tuan-tuan perhatikan betul-betul ayat ini. Kata Allah, wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dan taatlah kamu kepada ulil amri dalam kalangan kamu. Minkum maksudnya di sini, tuan-tuan, bukan sembarangan orang, bukan sesiapa saja, tetapi kum ini kembali kepada amal, orang yang beriman kepada Allah. Siapa yang beriman, yang sebenar-benar disebut beriman kepada Allah, iaitulah orang yang taat kepada Allah dan taat kepada Rasul.
Tuan-tuan, sesiapa sahaja di atas muka bumi ini, bila taat kepada Allah, taat kepada Rasul, ini adalah manusia yang beriman sebenarnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, bila taat kepada Allah ni tuan-tuan, Allah wajibkan perkara-perkara yang wajib. Allah suruh kita buat perkara yang wajib, dan Allah larang kita buat perkara yang ditegak. Apa perkara yang ditegak? Allah haramkan perbuatan riswah, Allah haramkan perbuatan zalim, ya, minum arak, perjudian dan sebagainya, dan segala maksiat. Orang yang melakukan perbuatan-perbuatan ini ditertikan sebagai orang yang tidak taat kepada Allah dan tidak taat kepada Rasul. Maka kalau orang yang mukmin melakukan kemaksiatan, kederhakaan kepada Allah, apakah ini mukmin yang mendapati ciri yang sebenarnya? Tak. Dia beriman kepada Allah, tetapi dalam waktu yang sama dia asi. Dia melakukan derhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud, "Idza kharaja thalathah fi safarin falya'ammahu ahadahu." Nabi bersabda, apabila 3 orang keluar bermusafir, 3 orang keluar musafir. Kita biasa musafir ramai, kan? Kalau satu keluarga itu lebih daripada 3 orang. Kadang-kadang kita musafir 4 orang, 5 orang. Maka Nabi kata, apabila 3 orang keluar bermusafir, hendaklah salah seorang daripada mereka dilantik sebagai ketua. Kena ada ketua. Antaranya apa? Ketua sebagai mengimamkan solat. Dia yang mengimamkan solat. Jawatan pemerintah tertinggi ini sangat penting untuk mewujudkan sebenar umat Islam berada dalam keadaan mengikut landasan syariat. Oleh itu pemerintah mestilah diwujudkan. Setiap negara kena ada pemerintah. Kalau tak ada ketua, huru-hara. Dia mesti kena ada seorang ketua. Hatta dalam rumah tangga pun Allah lantik seorang ketua yang disebut sebagai rijal. Ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Lelaki sebagai ketua, pemimpin kepada kaum wanita. Rumah tangga kita pun tuan-tuan sebagai ketua. Apa tanggungjawab kita sebagai ketua? Mesti memastikan bahawa isteri kita, anak-anak kita tidak melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tugas ketua. Kita tengok dalam skop yang lebih kecil dalam keluarga. Kalau kita membiarkan anak-anak dalam keadaan pakaiannya menendangkan aurat, tidak melakukan, tidak mendirikan solat, maka ketua ini dianggap sebagai ketua yang gagal. Kenapa? Tidak mampu untuk mengajak dan membawa kaum keluarganya mentaati perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah berfirman lagi berkenaan dengan perintah Allah supaya kita melantik orang yang betul-betul beriman kepada Allah dan tidak melantik orang-orang yang kufur kepada Allah.
mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi syai' illa an tattaqu minhum tuqa. Maksudnya kata Allah Ta'ala, janganlah kamu orang-orang yang beriman mengambil orang-orang kafir menjadi teman. Ini tegasan daripada Allah. Tuan-tuan, bukan macam politik tak, tapi suasana dia. Kita sampaikan ayat Allah ini apabila sampai musim, yang tambah-tambah lagi sampai musim. Dan sebenarnya bukan ikut musim saja, bahkan ayat ini senantiasa disebut-sebut sepanjang zaman. Yang patut lebih terang lagi apabila tiba masanya untuk kita memilih pemimpin, yang bagaimana pemimpin sepatutnya yang kita pilih, yang menepati kehendak Allah dan Rasulnya, menepati kehendak Allah dan Rasulnya. Siapa mereka itu? Alladzina amanu, mereka yang beriman. Ati'ullah, yang taat kepada Allah, wa ati'ur Rasul, yang taat kepada Rasul. Ini ciri. Maknanya manusia yang tidak melakukan kejahatan, kezaliman dan kemaksiatan, kedurhakaan kepada Allah, inilah manusia yang paling layak diangkat menjadi pemimpin. Kenapa? Kerana dia orang yang baik. Ya. Bila sebut taat kepada Allah, taat kepada Nabi, mereka ini jauh untuk melakukan perkara yang bercambang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Allah, janganlah orang-orang yang beriman mengambil, yakni memilih orang-orang yang kafir menjadi teman rapat. Jangan ambil orang kafir menjadi teman rapat. Dalam waktu yang sama Allah kata dia meninggalkan orang-orang yang beriman. Laku tak itu? Laku. Ramai orang yang beriman kepada Allah, dia mengaku beriman, dia mengaku Islam, tetapi dia mengambil orang kafir menjadi teman rapat dia, dengan dia menolak orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, saya tak sebut siapa-siapa tu. Dan ayat Quran itu tak sebut siapa-siapa, mana-mana parti itu. Nak sampai yang terjemahan ayat Al-Quran yang Allah sampaikan ini, moga-moga terpacak, ya, terpahat di hati kita dengan ayat dan amaran Allah. Apa amaran Allah dan pesanan Allah? Jangan. Jangan buat. Jangan buat. Tuhan kata jangan buat. Tapi ramai manusia yang buat. Ramai orang yang beriman buat. Ramai juga yang Islam yang buat. Apa yang dibuat? Diambil orang yang bukan Islam menjadi teman rapat dia dan sahabat karib dia, dan sekaligus mengangkat jadi ketua, dengan dia menolak segala orang-orang yang sepatutnya layak dia beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang ini ditolak mentah-mentah. Tuan-tuan, dan ingat pesan Allah dan ayat tadi. Tuan-tuan, pesanan ini saya baca ini untuk diri saya, dan mudah-mudahan dapat pada tuan-tuan yang mendengar malam ini kita berkongsi. Ayat ini tidak memaksa kepada siapa-siapa, saya tidak memaksa kepada siapa-siapa, cuma nak sampaikan apa wasiat Allah kepada kita sebagai orang yang beriman. Kalau kita benar-benar sayang dan cinta kepada Allah dan Rasul, kalau benar-benar kita taat kepada Allah dan Rasul, jangan sekali-kali ambil orang yang bukan Islam kita letakkan pada tempat yang tinggi. Jangan. Kerana ini adalah larangan Allah.
Bila larangan Allah, Allah akan cerita apa akibatnya. Ini akibat dia, tuan-tuan. Siapa buat, jaga. Siapa buat, jaga, kata Allah. Karena aku dah larang. Apa dia, kata Allah? Dan sesiapa yang melakukan yang demikian. Maksudnya apa? Kata Allah, sesiapa yang aku larang diambil orang kafir jadi pemimpin, jadi teman dia, tapi dia buat juga, kata Allah, maka tiadalah dia mendapat perlindungan daripada Allah. Na'udzubillah min dzalik. Ingat, orang yang beriman, orang Islam. Siapa sahaja orang Islam, yang mana-mana orang Islam dia beriman kepada Allah, tetapi dia mengangkat dan memilih orang yang bukan Islam menjadi ketua, menjadi teman rapat dia. Sedangkan ini dilarang oleh Allah Ta'ala, tapi dia langgar larangan Allah. Akibat dia apa? Orang ini tidak akan dapat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak dapat perlindungan. Bila tak dapat perlindungan ni, tuan-tuan sekalian, dekat akhirat esok dia ke mana? Cuba tuan-tuan jawab. Bila tak dapat perlindungan Allah, dia ke mana, tuan-tuan? Ke mana? Ke mana? Ke neraka. Allah tak layan dia. Allah tak lihat dia. Allah tak pedulikan dia. Allah campak dia dalam neraka. Kenapa? Kerana dia tidak peduli kepada larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan sekalian, Allah menyebut dalam ayat yang lain, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma'anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kata Allah, wahai orang-orang yang beriman. Banyak sungguh Allah sebut pada orang beriman itu berkenaan dengan dalam bab kita nak memilih ketua. Kata Allah, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang yang bukan dari kalangan kamu, bukan dari kalangan kamu. Maksud Allah ni apa, tuan-tuan? Jangan kamu ambil orang-orang yang bukan dari kalangan kamu. Bukan dari kalangan kamu maksudnya apa? Maksudnya kalangan kamu ni orang beriman. Jangan kamu ambil selain daripada kalangan kamu sendiri, untuk kamu nak pilih dia menjadi teman, dan juga menjadi, kamu nak angkat dia menjadi ketua kepada kamu. Mereka tidak akan berhenti-henti berusaha. Siapa dia? Orang kafir. Ni Allah cerita, tuan-tuan. Tu ayat saya baca, tuan-tuan nanti balik buka, ya, balik buka dalam surah An-Nisa, tuan-tuan. Ya, semua yang Quran saya baca tadi. Mereka tidak akan berhenti-henti. Siapa dia? Orang kafir. Mereka sentiasa berusaha mendatangkan bencana, kebencian kepada kamu. Tuan-tuan, para ulama menyebut, bila ada golongan yang tidak Islam, golongan kafir yang menghina Al-Quran, tuan-tuan, ada yang sanggup duduk, ada yang sanggup campak, ada yang sanggup koyak dan sebagainya, dihina Quran, ya, kemudian dilihat oleh umat Islam. Kita tengok, tuan-tuan, ya, berani dia buat, menunjukkan kebencian kepada umat Islam yang zahirnya, tapi dalam hatinya, tuan-tuan, kata ulama, lebih besar lagi kebencian dia daripada itu. Ni, ya, Nabi kita dihina, Quran dihina, ya. Bukan sekadar itu, sampai kepada Allah Ta'ala pun Tuhan kita, ya, Tuhan yang
Mereka sukakan apa yang menyusahkan kamu. Mereka sangat gembira apabila kamu marah terhadap apa yang dilakukan oleh mereka berkenaan ejekan agama Islam. Ya, mereka lagi suka kalau kita menimbulkan kemarahan dengan sebab perbuatan ejekan mereka. Telah pun nyata tanda kebencian mereka pada pertuturan mulutnya, dan apa yang disembunyikan dalam hati mereka lebih besar lagi kebencian terhadap Islam. Kalau mereka dah mengejek itu, tuan-tuan, secara zahirnya, maka kebencian yang lebih besar daripada yang dituju itu berada dalam hatinya. Ni, yang saya sebut ayat ini, tuan-tuan telah sampai kepada kawan-kawan, telah sampai kepada rakan-rakan. Sayanglah Allah. Ya, tuan-tuan, ada orang sanggup melanggar larangan Allah ini dengan sebab diberikan harta keberadaan dunia. Ya, sanggup melarang larangan Allah ini dengan sebab berhajat dan bercita-cita untuk mendapatkan sedikit kedudukan. Ya, semuanya kalau dapat pun tidak ada keberkatan, dan kalau dapat pun di dalam murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuan pemerintah ini dilantik adalah untuk memimpin umat Islam. Di antara sebab-sebabnya, iaitulah tanggungjawab yang terbesar yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala kepada hamba-Nya yang Muslim adalah supaya mereka bersatu dengan cara berpegang kepada agama Allah Azza wa Jalla. Ini tujuannya. Ini tujuan pemerintah yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala dan taat kepada Allah dan Rasul. Maknanya pemerintah yang tidak melakukan maksiat kepada Allah, ya, barulah dapat, ya, barakah dan baldatun thayyibah. Ya. Negeri yang berada dalam keadaan baik dan aman, dan masyarakatnya oleh kerana barakahnya negara itu yang mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Besar pahala, tuan-tuan. Ini perintah Allah. Maknanya kalau kita buat, tuan-tuan, ya, Allah dah larang, tadi kita rasa takut, maka kita pun buat sedikit perubahan. Aku tak boleh ni, besok aku mati Allah tanya. Ya, yang lepas-lepas tu tak boleh, tuan-tuan sekalian, yang lepas tak boleh, ni yang akan datang. Besok aku takut aku mati. Aku takut itulah kali terakhir aku pilih orang untuk menjadi ketua. Bimbang, tuan-tuan. Ya, takut kan? Tak pilih 4 tahun, 5 tahun sekali, tuan-tuan. Kan? Lepas pada pilih, kita tengok. Ya, kita tengok. Sebelum dapat pilihan yang baru ni, berapa ramai dah manusia yang mati? Berapa ramai dah yang mati, tuan-tuan sekalian? Adakah dia pilih yang terakhir sebelum dia mati itu orang yang betul-betul taat kepada Allah dan Rasul, ataupun dia pilih kerana untuk kepentingan diri, akhirnya mati? Tuan-tuan yang kita takut. Ya, bermakna kalau kita mati itu, tuan-tuan sekalian, kita telah mati dalam keadaan kita melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langgar perintah Allah. 4 tahun dulu kita pilih orang, tuan-tuan, tapi tersalah pilih. Kita pilih orang tersalah pilih, salah pilih ketua. Akhirnya kita mati. Tak sempat kita nak pilih yang baru. Ya, dan ketua itu melakukan berbagai-bagai kejahatan, kemaksiatan kepada Allah, tidak taat kepada Allah, tidak taat kepada Rasul. Tuan-tuan sekalian, tiba-tiba tak sempat kita nak ubah pemerintah yang baru, Allah matikan kita. Jadi mati kita dalam keadaan, kita pilih. Pilihan kita betul tak betul? Tuan-tuan, saya tanya tuan-tuan, ni kalau ada kawan-kawan kita yang
muncullah di antaranya orang yang memilih pemimpin-pemimpin yang tidak taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, akhirnya tak sempat nak memilih yang baru yang lebih taat. Tuan-tuan sekalian, akhirnya mati. Dan mati dalam keadaan memilih manusia menjadi pemimpin yang asi kepada Allah Subhanahu wa taala. Waliyadzubillah. Tak boleh tahu apa sebab mati. Kita nak buat sesuatu benda kena ada hubung kait dengan mati. Ya, mati kita tak tunggu masa kita keluar. Ya, tak tunggu masa. Ini pun belum tentu kita sempat tak sempat ni, mungkin barangkali ada yang masih ramai yang sempat untuk nak menunaikan kewajipan untuk nak memilih seorang pemimpin yang betul-betul menepati ciri yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Berulang kali Allah Ta'ala sebut, ya, wahai orang yang beriman, janganlah kamu sampai kalau kita istilah terjemahnya minta tolong dah. Ya, mana ibaratnya Allah merayu, wahai orang yang beriman, minta tolonglah. Minta tolong sangat-sangat. Jangan kamu mengambil orang-orang kafir jadi teman rapat kamu dengan meninggalkan orang-orang yang beriman. Ini minta tolong saja. Tuan-tuan. Ya. Jadi kita kena ubah. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang yang menjadikan agama kamu sebagai biji-bijikan. Ini Allah Ta'ala sebut. Dan dipermain-mainkan dari orang-orang yang telah diberikan kitab sebelum daripada kamu dan orang-orang kafir musyrik itu menjadi penolong-penolong dan bertakwalah kepada Allah jika kamu benar-benar orang yang beriman. Dan apabila kamu menyeru yang azan untuk mengerjakan sembahyang, mereka menjadikan sembahyang itu sebagai ejek-ejekan dan permainan. Yang demikian itu ialah kerana mereka suatu kaum yang tidak berakal. Kita takut tuan-tuan sekalian, Nabi tak mengaku kita umat. Ya. Dan Allah tak bagi perlindungan. Allah tak layan. Takut tuan-tuan sekalian, Nabi pula tak mengaku umat. Kerana kita pun, ya, kita menganggap orang yang Allah suruh kita angkat orang yang taat kepada Allah dan Rasul, tapi kita tidak pedulikan yang itu, maka kita tidak menjadi salah seorang daripada, Nabi kata laisa minni. Ya, orang yang macam ini bukan daripada golongan aku. Bila Nabi tak mengaku umat, pastinya tak selamat, dunia akhirat tak selamat. Walaupun dia dapat terus hidup tuan-tuan sekalian, tapi dia tak selamat. Baik tuan-tuan sekalian, syarat yang kedua, sebahagian besar pelaksanaan hukum hakam dan syariat Islam tertakluk kepada kuasa pemerintah. Kalau pemerintah yang tidak taat kepada Allah dan Rasul, tak mungkin akan melaksanakan syariat Islam. Tak mungkin. Ya, dan syariat agama Allah, syariat hukum hakam Islam ini, ya, tidak akan tertegak kecuali dipimpin oleh orang-orang yang taat kepada Allah dan Rasul. Di dalam syariat Islam terdapat satu kategori hukum yang disebut sebagai hukum hakam imamah. Ya, imamah ini itulah pemerintahan atau ketua. Ya, dan disebut sebagai hukum hakam siasat syar'iyah. Ya, ini dalam Islam dia ada as-siyasat asy-syar'iyyah, iaitulah disebut sebagai politik Islam. Ya, politik Islam. Umat Islam sentiasa
sedekah kepada kemunculan kumpulan penampak. Ini sifat orang yang tidak Islam. Ya. Sifat orang yang tidak Islam, dia ada sifat membenci kepada orang Islam. Lagi maju sesebuah negara Islam itu, lagi patuh umat Islam itu kepada Allah Subhanahu wa taala, lagi tak dibenci. Inilah cabaran tuan-tuan. Maka oleh kerana itu, ya, tuan-tuan sekalian, kita sebagai hamba Allah yang Allah bagi segala nikmat kepada kita, dan juga Allah bagi akal kepada kita. Fikirkanlah dengan menggunakan akal, ya, untuk menjadi hamba yang taat kepada Allah dan Rasul. Ya, menjadi hamba Allah yang taat kepada Rasul. Salah satu daripada yang kita nak buktikan kita taat kepada Allah dan Rasul, ya, kita telah memilih ketua yang kita angkat sebagai menjadi pemimpin dalam negara kita, iaitulah dia memiliki ketaatan kepada Allah dan Rasul. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian, dengan itu Allah anugerahkan, moga-moga Allah anugerahkan kepada kita kekuatan supaya semakin lama kita hidup, semakin kuat kita dengan Islam yang agama Allah, semakin ada niat dan usaha untuk membantu terus agama Allah Subhanahu wa taala supaya Islam ini duduk di tempat yang paling tinggi. Ya, al-Islamu yu'la wa la ya'lu wa la yu'la alaih. Islam ini adalah yang paling tinggi dan tidak ada agama yang lebih tinggi daripada Islam. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian, daripada ayat yang sama-sama kita dengar tadi, dapatlah sedikit kita mengambil pengajaran. Semoga kita juga termasuk dalam golongan orang-orang yang beramal yang tak banyak, tuan-tuan, amalan tak banyak, tetapi sekurang-kurangnya kita juga menjadi orang-orang yang taat kepada Allah dan Rasul. Ya, semoga Allah memberkati pertemuan kita pada malam ini, ya, dan semoga Allah sentiasa memberi perlindungan kepada kita, ya, dan membimbing hati kita ke arah jalan yang benar, insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.